Ini dekat depan je, dekat depan je. Betul-betul depan, betul-betul depan. Aku tak nampak saya. Kau tengok atas je, apa apa araf araf flare timbak tu. Oh, dah banyak timbak sel. Eh, kat ni, kat ni, kat ni, dekat ni. Woi, Iris, I'm. Wega, depan aku. La ilaha illallah. Dekat mana bodoh? Ya Allah, dia entro sel. Kau takut, kau takut, kau takut. Aku tengok pandang flare tadi, Aina. Alah, sorang je. Eh, hey, ada WM ah. Eh, ada AWM. Buat apa kan? Ha, ambil, ambil, ambil. Kau dapat konten ni. Ambil, ambil. Ambil. Ulah, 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 ulah. Ulah buat suara. Ulah buat suara. Ulah buat suara. The fuck, bodoh? Seriously, what the fuck? Ulah, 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 ulah. Apa? Snack. I'm a snack. Benda ni sial. Ini ulah. Ulah bangun. Ulah bangun. Dia content Insta. What are you doing? Bodoh ada. Ada. Ulah, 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 ulah. Mek kau Hanat. Mantap. Kanan, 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 kanan. Astaga. Apron lah. Aku mungkin tu lah nanti. Eh, masuk zone, masuk zone. Masuk zone, masuk zone, masuk zone, Irish. Masuk zone, masuk zone. Okay. Last guy, last guy, last guy. Tu break Myanmar, tu break. Budak Myanmar. Ah, kita boleh, kita boleh. Oi, ada stop. Mati aku. Oh, bosan. Depan kau, depan kau. Cepat Aris. Depan Aris, cepat, cepat Aris. Dekat ni, dekat depan aku. Cepat, cepat. Dah dapat end, dapat end. Dapat. Aja tu. Tule ya. Tule sengaja. Tule. Yeah, yeah, yeah. Soft match skill sambil flank. Palhotak kau, Mas. Dilo, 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 dilo. Aku drop, aku drop, aku drop, aku drop. Tengoklah korang. Satu knock. Kanan, kanan. Dua knock. Cacing, cacing, cacing. Mana korang ni? Dekat dekat asap ni kan? Dekat kiri, dekat kiri, dekat kiri, dekat kiri, dekat kiri. Bagaimana? Dua skat, dua skat, dua skat, dua skat. Eh, lu kat tadi dekat eh. Itulah tu. Kanan tu diri dekat bukit ni. Ada orang. Kau. Ni. Okey, yang dekat Ailin, dekat Ailin. Don't know. Ailin, please. Okey, dapat end, dapat end. Eh, dia lo, dia lo, dia lo, dia lo, dia lo, saya, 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 saya. Ah, revive, revive, revive dia, revive dia, revive dia. Revive dia, revive dia, revive dia. Watch out. I will revive you, my friend. Allah, Akbar. Lah. Lah, aku lalai revive. Lah, aku lalai revive. Bukit-bukit kanan tu. Aku pun cari orang tu, bukit kanan tu saya. Yes, bukit kanan. Oh, tak tahu. Dia lari kat bukit kanan. Tengok skor ini. Kocok-kocok, ah, kocok-kocak, kocok-kocak. Tak, tak, dia dekat bukit sebelah, sebelah, sebelah. Bukan dekat depan ni. Dia nak bukit tu tapi dekat sebelah dia, sebelah sana tu, jauh ni. Ni, oh tu. Nampak ada orang lari. Haa, situ. Kau nampak ada orang lari tu. Lasi bodoh. Nice, nice. Dia lasi, dia lasi, dia lasi tadi. Dia lasi, dia lasi tadi. Main lah Jo. Ni, ni saya Omar. Rumah, rumah, rumah. Aku nampak orang di rumah. Stop it. Get some help. Bodoh dekat. Bodoh dekat bridge, dekat bridge, dekat bridge. Kat bridge sama, kat bridge sama.
tunggu aku frame lah. Kenapa tanya-tanya nak frame dulu? Macam gila dia tembak. Mantap Aidish. Dia push lah orang. Eh Aidish, Aidish bla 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 bla. Kau hilu, kau hilu, kau hilu, kau hilu. Hilu, healing. Healer, healer, kau bla. Apa dia boleh bagi 1080 lah. Guys. Dia boleh bagi 1080 lah. Apa as? Selamat. Oh, dekat rumah ni tadi ada orang. Sebab aku nampak ada orang lari kat bukit tu. Dia tepi ni, dia kat tepi kan ni. Tinggal lawan 2, tinggal lawan 2. Wah, ada flu. Ada dekat back tu. Bridge sudah mati ke? Belum. Belum, belum, belum. Jadi mati tu. Mati lu kontrol. Jatuh lu. Yeah. Bodoh, ramai ah dekat atas, kat atas. Kat atas ramai, kat atas ramai. Mana? Belakang pun boleh hidup lagi, sial. Jauh ke, jauh ke, jauh ke. Dia masih dekat bridge dulu. Tak ada apa. Smok dulu. Dia akan mati, dia akan mati, dia akan mati kat zone. Cepat angkat tu, dia nak gerak. Tunggu dekat bridge tu. Bridge, tahu fire, kau fire. Sini. Belakang boleh nampak tak baik. Hidup lagi, nak lusun. Dia main hacker ni bodoh. Dia main heal. Ajal dia. Ah mati pun anjay. Bodoh, boleh hidup lagi lama-lama, bapak dia. Macam origin. Dia ambil. Eh dah sampai tak nak. Tu lah pasal aku pun pelik juga. Game ni bohong sial. Hello, hello. Kita boleh bagi 2 chicken. Okay, 2 chicken eh. 2 chicken. Bodoh. Woo. Kita tak. Slow. Ke kiri lah better. Kiri. Better kiri Vex. Mana dua boleh ada. Dua-dua ni. Spam je, spam je. Okay, aku push. Woi, le lu. Eh, kau healing. Okay, let's go. Kemas tu, guys. Betul, different. Nampak tu. Kata mak kata. Mana dia tekan? Dah menang! Dapat chicken! 15. Okay. Skill sel kalau hota.